ternyata jelas ialah Terengganu melakukan asakan demi asakan, menampakkan kualiti mereka. Dan Cece Kipre, penyerang dari Ivory Coast. Kemarau go baik dalam Liga Super selepas 9 pelawanan maupun Piala FA tanpa sebarang gol. Inilah jaringan gol pertama daripada seorang penyerang berbisa pada musim lalu. Penjaring kedua terbanyak dalam Liga Super. Kipre akhirnya menemui sentuhan gol tolakan daripada Sanjar Sekmedov. Untuk yang lebih penting lagi buat pasukan Liga Super Terengganu diselamatkan oleh Sufian Rahman dan Kipre. Mempunyai ruang. Cece Kipre cuba mencari ruang. Kipre! 1-0 buat pasukan Terengganu. Dijaringkan ketika menentang Kelantan United. Membawa keyakinan ini. Ini adalah Sanjar Sekmedov turut membuat larian. Cece Kipre! Keyakinan selepas 2 gol dalam 2 perlawanan, beliau sedang dagakan gol, mencari. Dan Cece Kipre dengan peluang ini, Cece Kipre membunuh perlawanan dengan gol kedua beliau. Mereka untuk mencari jalan masuk semula. Ya, kesilapan besar daripada Jezhasan Reina Jamaluddin apabila beliau 1995 tewas kepada Sabah. Tangan lemah dari gulang untuk Kipre. Untuk menghantar dan mengukur bola ini. Tapi Harold Gulen telah melakukan tugas yang baik untuk berada di hadapan apabila bola itu dilorongkan oleh Litak. Tapi apabila beliau... Penjaring kedua terbanyak Liga Malaysia musim lalu, Cece Kipre.